Nordin menjadi buruan kerajaan Indonesia selama lebih 6 tahun apabila dituduh menjadi dalang dalam beberapa siri pengebuman di tempat awam di negara berkenaan sebanyak 250 orang awam berbagai bangsa dilaporkan telah terkorban gara-gara keganasan dan perjuangan Nordin Maktob siapakah beliau yang sebenarnya ikuti kisah ini Nordin Muhammad Top dilahirkan pada 11 Ogos 1968 di Kayu Arapasung, Pontian, Johor. Beliau pernah menjadi pengarah dan juga seorang guru di Sekolah Lokmanul Hakim di Ulu Tiram, Johor. Pada tahun 1991, beliau berjaya memperoleh PhD dalam bidang sains di Universiti Teknologi Malaysia UTM. Sepanjang hayatnya, beliau mempunyai beberapa nama panggilan seperti Nordin Mat Top, Den Moh Top, atau Mat Top. Ketika beliau masih hidup, beliau merupakan rakyat Malaysia yang paling dihendaki oleh pihak berkuasa Indonesia dan Malaysia serta disenaraikan sebagai orang paling dihendaki di Asia Tenggara. Nordin Maktab bekerjasama dengan seorang lagi rakyat Malaysia iaitu Dr. Azhari Hussein yang merupakan seorang pakar pembuat bom. Beliau dianggap sebagai money man dan di antara pembak bom utama serta membayar kumpulan jemaah Islamiah. Selang beberapa tahun, dikatakan beliau telah meninggalkan jemaah Islamiah untuk menubuhkan kumpulan serpihan Al-Qaeda di Nusantara yang lebih ganas. Agensi Amerika Syarikat FBI melaporkan bahawa Nordin adalah seorang pakar letupan Selain bertindak menjadi pegawai, perekrut dan pelatih kepada jemaah Islamia Bekas pensyarah UTM dan accountant ini mendapat perhatian antarabangsa Selepas kejadian serangan bom di Bali, Indonesia pada tahun 2002 Dan serangan bom di Hotel JW Marriott, Jakarta pada tahun 2003 dan 2009 Selepas Poli Malaysia mengesan dan menangkap ahli jemaah Islamia Ketika peristiwa 11 September, beliau telah melarikan diri ke Indonesia Ketika di Indonesia, beliau telah menggunakan nama Samara Abdul Rahman Alfi Lalu dia tindak sebagai penasihat keuangan kerana berkelulusan akaunten. Pada 24 Jun 2003, Nordin Maktob menulis surat kepada isterinya Mufiatun dengan menggunakan nama Samara Abu Ha. Polis Malaysia menyiasat kesahian surat tersebut dan cuba mengaitkannya dengan gerakan jemaah Islamia. Pihak polis telah bertindak menahan isterinya, segala cara telah dibuat nama Mufiatun langsung tidak mendedahkan keberadaan suaminya itu. Akhirnya Mufiatun telah dipenjara pada Jun 2005. Pada Januari 2006, polis Indonesia menyatakan Nordin mengetuk pertubuhan haram Tanzir kaidah Al-Jihad atau Pertubuhan Perjuangan Jihad. Pada 29 April 2006, Nordin nyaris tertangkap apabila rumahnya di Bidango, Jawa Tengah diserbu polis Indonesia. Dalam kejadian itu, dua suspek pengganas Abdul Hadi dan Jabir terbunuh berserta dengan bahan letupan turut ditemui. Dalam serangan terakhir Nordin, dua buah hotel iaitu Hotel JW Marriott dan Hotel Ritz Carlton di Jakarta telah dibom pada pagi Jumaat 16 Julai 2009. Bom yang belum meletup ada tanda NR yang dikatakan merujuk kepada Nordin selaku pembuat dan mencantumkan komponen bom itu. Ketua Bahagian Anti Pengganasan Kementerian Keselamatan Indonesia Ansha Anbai berkata bahawa terdapat bukti kukuh Nordin mendalangi serangan itu. Bom buatan sendiri itu mempunyai persamaan dengan yang pernah digunakan dalam serangan 2003 yang dikaitkan dengan Nordin. Selain itu, Nordin turut disyaki terlibat dalam pengembangan kedutaan Filipina pada tahun 2000, penggubuhan bangunan Bursa Efek Jakarta 2000, penggubuhan bangunan gereja Jakarta, Medan, Batam dan Pekanbaru tahun 2000. Pengumuman Plaza Atrium tahun 2001 Pengumuman Gereja Santa Ana dan HKBP tahun 2001 Pengumuman Lapangan Terbang Soekarno-Hatta tahun 2003 Pengumuman Restoran McDonald Makassar tahun 2002 Pengumuman Bas Poso tahun 2004 Pengumuman Bangunan Pasar Palu tahun 2005 Pengumuman Bangunan Pasar Tertena tahun 2005 Pengumuman Bali tahun 2002 dan 2005 Pengumuman Kedutan Australia di Jakarta tahun 2004 dan Pengumuman JW Marriott tahun 2003 sekitar 8 Ogos 2009 di Temanggung, Jawa Barat. Pihak polis Indonesia menyatakan mereka telah berjaya menembak mati Nodi Maktop. Tetapi selang beberapa hari, pihak polis menukar kenyataan bahawa lelaki tersebut bukan Nodi Maktop. Sebaliknya, mayat lelaki tersebut ialah Ibrahim kerana DNA Ailio anak lelaki Nordin yang sudah diambil polis Indonesia di Johor tak sepadan dengan mayat itu. Sampel ini kita bandingkan dengan keluarga yang di Johor Bahru. Rekan-rekan tahu kita bandingkan dengan keluarga yang di Cilacap. Kita bandingkan dengan keluarga yang di Klaten. Tidak cocok semua. Ianya bermula apabila Rahmat Poje Prabowo, Elias Bejo dan Sopano Elias Kedo ditahan di Pasar Gading Solo pada 16 September 2009. Maklumat dari mereka membawa kepada pembunuhan Norden pada 17 September 2009. Bejo dipercayai membantu menyembunyikan Norden di Kampung Kepustari, Kelurahan Majosongo, Kecamatan Jebris, Kota Surakarta, Jakarta. Kedo pula ditugaskan mengangkut bahan letupan ke sebuah rumah di Bekasi. Roma ini telah diserbu pada 8 Ogos 2009 dan menyebabkan kematian dua suspek pengganas. Pada 17 September 2009, polis Indonesia dalam serbuan di Solo, Jawa Tengah berjaya membunuh Nordin dan tiga lelaki tempatan. Ketua Polis Indonesia Jenderal Bambang Hendarso dan Nuri menyatakan jenazah Nordin dibawa pulang ke Kelong Johor pada 1 Oktober 2009. Jenazah disimpan sementara di Hospital Polis Keramat Jati. Polis Indonesia terutama pasukan khas anti pegana Densus 88 bekerja keras selama 9 tahun sebelum berjaya dalam misi kali ini. Polis Indonesia berbalas tembakan di sebuah rumah di mana polis kemudian menjumpai 2,200 kg bahan letupan yang sedia untuk digunakan di dalam rumah yang diserang hendap itu bersama senjata M16 yang lengkap berisi peluru selain komputer riba dan pelbagai dokumen Nodin dikenal pasti berdasarkan cap jari dan 14 lagi tanda serta ciri-ciri yang dikenali di badan lelaki tersebut Tiga lagi pengganas yang ditembak mati ialah Bagus Budi Pranoto, Elias Urwah, Susilo Elias Adib yang menyediakan tempat persembunyian Nordin dan Aryo Sudarso Elias Aji yang dikatakan pakar pembuat bom. Murid kepada Dr. Azhari Hussein. Seorang wanita hamil yang turut cedera parah dalam serbuan itu ialah Puteri Munawarah, isteri kepada Susilo setelah dia enggan menyerah diri. Munawarah ketika itu mengandung 22 minggu. Sosilo dikebumikan di desa Kaguan Panjang Lawi yang Solo. Bagus Budi Pranoto ialah Orwah pula dikebumikan di Kudus Sementara Aryo Sudarso ialah Aji dikebumikan di Probolinggo. Selepas 15 hari kematian Nordin, Abang Nordin Yahya dan isteri pertama Nordin Siti Rahmah Rusli, seorang guru Al-Quran di kampung Sungai Tiram Johor Bahru, telah ke Jakarta untuk menuntut jenazah Allah ya di rumah sakit keramat jati jenazah Allah Yarham yang tiba di lapangan terbang antarabangsa KLIA dari Jakarta dengan penerbangan Malaysia Airlines kira-kira 3 petang telah dibawa pulang ke Pontian menggunakan van jenazah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia Jakir Putrajaya dengan diiringi oleh anggota polis. Turut sama kelihatan di Masjid Terbabit adalah 3 orang anak Nordin hasil perkahwinannya dengan Siti Rahmah dan anak saudara beliau. Sejurus selepas jenazah tiba di perkarangan masjid, beberapa anggota keluarga rapat Allahyarham tidak dapat mengawal emosi dengan menitiskan air mata dan ada yang pensan sebaik sahaja melihat keranda yang bertulis nama Nordin dibawa masuk untuk solat jenazah. Sementara itu, masjid Nurul Iman yang terletak kira-kira 100 meter dari rumah keluarga Nordin mulai sesak dengan anggota keluarga dan penduduk kampung sejak awal pagi selepas berita tentang pengebumiannya tersebar. Jalan raya menuju ke masjid, rumah keluarga Nordin dan tanah perkuburan dikawal ketat oleh anggota polis bagi memastikan upacara pengebumian Allahyarham berjalan dengan lancar tanpa sebarang kejadian yang tidak diingini Pada 2 Oktober 2009 sekitar pukul 7 malam jenazah Nordin dikebumikan di kampung kelahirannya kampung Kayu Arpasong Pontian Johor lebih 3,000 orang hadir dan melaungkan Allahu Akbar kempen membenci Norden dan Jemaah Islamiyah dilakukan secara besar-besaran dengan kerjasama dan bantuan daripada Amerika Syarikat yang begitu fobia dengan pergumuman di World Trade Center WTC 11 September 2001. Walaupun sesuatu kejadian itu belum jelas, Namun Amerika dengan gampang meletakkan kepada gerakan pengganas yang dianggoti orang Islam sebagai pelakunya. Tuduhan melulu Indonesia yang mengikut telunjuk Amerika ini jelas apabila seorang ulama tradisi Indonesia Abu Bakar Bashir yang turut didakwa terlibat dalam pengembuman di Bali akhirnya dibebaskan oleh Mahkamah Indonesia. Apakah hal ini berlaku di Indonesia kerana pemerintah itu begitu mendengar kata-kata dan dawan Amerika yang sangat membenci Islam? Bukan mudah untuk disahkan sejauh mana benar dan salahnya mereka. Hanya Tuhan sahaja yang tahu niat dan tujuan mereka. Manusia mampu mengukur dari segi zahiriah sahaja. Mengapa Noda Maktab diburu dan kemudian dibunuh? Tentulah kerana kejahatan yang beliau lakukan. Tapi orang tidak pernah bertanya dan cuba mencari alasan kenapa beliau berbuat sedemikian. Biarlah Noda dan Tuhan sahaja yang tahu. Yang jelasnya Noda menerima balasan setimpal dengan apa yang dilakukannya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun buat Noda Maktab. Al-Fatihah. Sekian terima kasih